Hello. Ooh, very loud. Hi, everyone. Welcome to Georgetown Literary Festival's first performance of the night, which is our Wayang Kulit performance. Thank you all for waiting in the drizzling rain. And very nice to have you all here. You are more than welcome to watch over here, right at the front. You can sit down or just walk around. It's actually very, very casual. So it's not a concert kind of setting. In the village setting, people walk around, people go out to buy food outside and come back in again. And performances at the village goes on for 5 hours. So it starts typically at 9 p.m. and goes on to about 2, 3 a.m. in the morning sometimes, depending on the story and how long the puppeteer can sustain himself. You are also more than welcome to walk around up here on the stairs and to go behind the screen as well to watch what is going on. The Wayang Kulit performance is very interesting in that it looks very different from the front, and it also looks very different from behind the screen. So you're more than welcome to come back behind the screen to observe what is going on. And you are also more than welcome to take photographs, just as long as you're not in the way of any musician's drumstick or drum. So that should be, and that's the general rule. It's actually very casual, and they're more than happy to have you up here. In fact, if you are moving around a lot and coming to observe, and you're actually being part of the performance itself, we have a saying in Kelantan that is called gerak angin. So if you are moving around as well, you are also part of the gerak angin, enabling the dalang as well, the puppeteer, to give a better performance and to invigorate him as he goes along in the performance. The group that you are seeing here tonight is part of a group. It's a famous group that Pusaka, which is a cultural heritage organization, works very intimately with. And this group has been with Pusaka, working in collaboration with them for over 20 years. And although the organization was only formally established in 2002, the founder director of the organization, his name is Edin Koo, has actually been working with this group for over 25 years. He was a journalist, and he's a writer and a poet as well. And he has been working intimately with traditional performers, not just in Kelantan, but now beyond as well, to many different traditional troupes around Malaysia. And but the troupe that you are seeing here tonight, their name is Kumpulan Wayang Kulit Seri Warisan Pusaka. So it's the group that Pusaka, our organization, works very intimately with. And the story for tonight that's going to go on, it's only an hour-long performance, so it's actually a very much shortened version of a typical longer Wayang Kulit performance. It's called Bunga Cempaka, Kencana Malam Ajaib. So it's a long title, but the basic story goes that Sita Dewi, who is the wife of Sri Rama, who is the main hero of the Ramayana stories, falls very ill. And she requires a very special kind of treatment to cure her illness. And Sri Rama, who is completely in love with her, goes on this beautiful journey with lots of drama and battles and other jokes as well in between as he goes on this quest to look for her cure, which is in a form of a particular flower known as the Bunga Cempaka. And he ends up meeting a princess very far away from where he normally lives, and he encounters her, and they go through a series of dramas and different kinds of engagements throughout the story. So even if you don't understand most of what is going on screen, because it is done in the Kelantanese Malay dialect, which may be a little bit difficult for some to understand, you'll be able to catch on as you watch more. So even though, for example, I'm not Kelantanese, I can understand about 80% of it now because I've been watching it for
a couple of years. So it takes time, but you will know what is going on, and you'll be able to see very different aesthetics of the Kelantanese wayang, which is battles, you'll see conversations, you'll see lots of jokes as well thrown in, and as well as narration and dialogue. And this all forms a large part of the aesthetics of what makes up the Wayang Kulit Kelantan. On behalf of Pusaka, I would really like to thank the Georgetown Literary Festival for giving Pusaka and its Wayang Kulit troupe this opportunity to perform at such a beautiful and significant place, which is in a Chinese temple. When Bernice approached us to do this performance, we felt very honored as well, and I personally felt that this was a wonderful space as well, given our political and religious situation in Malaysia, a wonderful, wonderful opportunity to stage something that is often portrayed and seen as typically Malay in a typically Chinese setting. But if you ask the troupe themselves, performances at Chinese temples in the 70s and the 80s, and even part of the 90s, were actually very common, because the way in which wayang kulit performances are staged is that it's part of a village setting, not so much part of a religious or particularly cultural group that performs it. So in the 70s and the 80s, the group has performed at different Chinese temples around Kelantan and even Terengganu, and this is considered for them not an issue. It is completely normal because it's all part of village life. And we hope that the performance tonight brings that spirit of inclusiveness, as well as the spirit of the spirit of giving and sharing of our wonderful Malaysian culture. So without further ado, mempersembahkan kumpulan Wayang Kulit Seri Warisan Pusaka. Thank you. Thank you.
proksi alamoku calamoku auto duk maju cabu catu ini tua we. Begitulah juga sedewa-dewa. Apa bila dia dengar dah pesini tak mersi tak siwi musuh berada bumi lemah tanuh bercopado. Maka sedewa-dewa dua beradik nak naik belawa pula di atas negara kekayangan mendo yang biru-biru pula. Thank you.
Cak ticak toyodoh bucak buci senak tinak to pinu pine anak wong tajur pati. Ribuk saluh dengan musim uje saluh dengan ketika kemara boleh 12 alamat di dalam negeri Maharaja Seramu nak jadi padang jaruk pada pijar Seri Gemuruh tani-tani mesajolah juga negeri Maharaja Seramu nak menjadi sayak sapi moco ite teraju tujuh. Ana tersebut tak lain tak bukan tersebutlah juga orang duduk panggil nama Pok Dogo. Asal dulu tak kalau mulu di dalam hikayat ceritanya kata Pok Dogo ini daripada dewa-dewa negara kekayengi. Apabila mengabuh turun ke bumi lemah tanuh mercopado di bukit buka gunung gane di tanuh lemah tanuh yang rata-rata. Di situlah nama dia Pok Dogo semasa dulu awal tok kalau mulu nama dia Dewo Sayang Suara. Dewo Sayang Suara sudah mengupo menjadi Pok Dogo dok. Berjalan terus menerus seorang diri nak pergi sembuh Maharaja Seramu Raja Negeri Kuala Dua Dedak Muda Tanuh Perbuangan Sari. Hari baik pria sapa sikit jalan banyak berlari Kula Petong Sina. Sina kaku kaku sipa bila berjalan mau bila mau pik. Oh beli mopi ke akulah orang panggil Pok Dogo. Asal dulu tak kalau mula aku dewa seale tunggal di atas negara kayengi. Hari ni aku sudah susuk dah nama aku dewa seale tunggal. Dia pula aku berjanji dah dengan diri aku ni aku nak beramu dengan Raja Seramu dalam negeri Kuala Dua Dedak Muda Tanuh Perbuangan Sari. Raja Seramu ni anak kepada Sirak Mahraja, cucu kepada Jagawati, cici kepada Ramah, aciung ceceh kepada Rama. Di sini aku tak boleh nak galik sekitar lewat dengan jalan berkali. Aku nak hunga terus menerus ngadap Maharaja Seramu raja aku pada hari ni, pada masa ni, pada waktu ni. Okey tu Pok Dogo, okey ke satu ye. Hunga terus menerus ke dalam negeri Kuala Dua lagi. Blah.
syair. Mari apa yuk buat dara apa? Mari apa mak? Mari berapa buat-buat gitu, mari berapa? Kita pergi ngadak kacau gitu. Duit ku maja senama. Mari lalu, mari lalu. Aduh, syair. Aduh, saya. Mari, mak, mari kita pergi ngadak dua kus ngamol lah ni lalu, mak. Aduh, aduh. Haa, tu dia. Mari berlaku ke gitu. Mari berlaku, mari berlaku. Haa, jangan bimbel hati dia kau pala dah tu. Bermak kayak dia sungguh kena kata wak lolok ke? Haa, tu dia. Jadi aku nak tanya mu, gua no mu tengah duduk jalan molek-molek tiba-tiba mu berhenti tengah jalan gini sahih. Muju mu tak berhenti atas tembok tepat api sepok laik sahih. Kalau mu berhenti atas tembok tepat api sepok laik, nak ajak winya tepuh di kereta mampu aku nak ajak win kamu. Oh lo berat abis ni darat tak habis-habis. Orang kata api terpok laik, kita sepok laik. Buat apalah bodoh pak tua buat darah ambul. Tak bodoh kau, no sain tak sekolah ke apa. Masa budak mula tu, mok sogi sekolah, no sulis lagu buru. Lepas tu mula bodoh, baca tak boleh, bila tak boleh. Mujuk dia, mak aku tak kecek kamu, aku kecek dengan anak dalam aku sain. Jadi gini aku nak tanya mu. Lo ni kita duduk mana ni? Cuba mu rayak kat aku nak tahu. Aku tak ajik mari tempat ni nak rayak wik kamu sahih. Jadi abis yo nak tahu? Aku nak tahu. Lo ni abis yo, jangan abis yo tak tahu. Kita duduk ni, apa nama ni, di Pulau Pinang. Buat pulau. Negeri Pulau Pinang ni orang baik belaka, orang cerdik belaka. Tak kira hok duduk mana-mana. Tak kira bahasa gapo-gapo, ugamo gapo-gapo cerdik belaka. Sengerti sak eh. Aku tengok tak ada seorang hampu hok bodoh cerdik belaka. Hola, ambo nak kaya gabe yo, walaupun Pulau Pinang ko mano ko, orang Malaysia belaka. Kayak Malaysia belaka, satu Malaysia belaka. Aku dah udah. Patut gini, aku nak tanya mu. So lagi, cuek kerja seramong so pergi ngadak dia lah ni lalu kau so pergi ngadak wila. Dia so pergi lalu. Kalau kita tak pergi ngadak dia hari ni, kita tiga hari ni, dia nak potong gaji. Potong gaji kita kerja dengan dia. Nak potong piti. Dia nak potong berapa? Dia rajak ke hamba. Gaji hamba 1,400. Dia nak potong 400. Jadi 1,800. Dah gaji aku sangat. Gaji habis je. 1,000. Dia nak potong apa nama ni 500. Jadi 1,500. Kalau nak potong-potong, saya tak ada pasar.
Kalau bos 1,500 tu saya nak makan sebulan tak cukup. Kalau bahasa gaji 1,000 dia potong 500 tinggal 400 ya tak apa. Ni tak masa jadi 1,500. Sikit lajak saya bukan dia. Bukan dia. Mari kita dengar tak dia lalu. Mari bemak. Tak boleh lewat. Mari lalu. Allah berat saya awak ya. Tak pandai bilik berlaku berkali dua orang ni. 1,500 dengan 1,000 yang kata banyak 1,000. Yang kata banyak 1,000. Yang kata banyak 400. Haa, baru memang tahu. Sa'ik pun bodoh, tidak wakyuh ya bodoh. Haa, kecik dengan Sa'ik dengan wakyuh depi orang ramah malu pakai memang. Berat ni pasal bilik di mana ni. Haa, nak pergi ngadak tu ikut ramah dek. Apa bala je takut? Balo manipo bila ku balik hijau bini ku masih muka mokali ado oge masuk mengaco musen di bulu aye tok seko nak jadi ku masuk teko nyasu po maki nak tanya laki bini mesti palo ibarat gigi terdengar lidah rumah tangga tiga saudara dia buat pakak dah pada masa loni pada waktu ni nak ngadak aja segamo siapa dengan musim dengan ketika terlagi-lagi puluk nak mengadak tu iku mengaja segamo atas bala besar lagi pula hapling thank you.
beliau semua suara-suara apa boleh buat apa. Mak sembuh banyak-banyak, duit rumah je selama agak apa boleh buat apa. Nyatulah juga pengasuh sama tiga orang. Hari ni pengasuh Sa'id, pengasuh Wokyo, dan lagi pengasuh kesina sama. Ada berlaku aku. Duitku tak sebimbang dalam hati, tak segobar dalam dada. Puak watik, tiga orang ni, kalau mari patik kat mari belakang. Patik koyak ni, ngoti ni. Tambah-tambah, kita lo ni mari jauh, mari pula pinel ni. Lepas tu orang pula pinel ni, orang baik budi bahasa belakang, baik tino jatah. Banyak sakit kecek dengan raja. Waktu aku putih hangi sama, ingat kamu sorang sakit. Hari ni pengasuh Abeyo, pasti ada tuweku. Tuweku asal bimbang. Hari ni tuweku nak royak kapal royak. Tuweku nak suruh kapal suruh. Abeyo sanggup pergi selalu. Bukan kata Abeyo, walau lak dok ke tuweku ni. Royak hok sengoti ni. Royak hok betul ni tuweku. Aduh. Nu galuk buat darah malam ni. Pengasuh hamba kusina sama orek. Memang ada tuweku. Tuweku royak saja nak royak goreo. Heh. Nak suruh gambit tino comel, memang gambit lalu. Sungguh. Kalau nak suruh pergi duana-duana pun, memang gila lalu. Asal pergi kereta macam dih ke memang sepuluh. Sungguh berkata wak-lalak. Jadi orang ni belah ni pengasuh sama tiga orang. Ambo panggil kamu ngada ambo atas bala tak tu kerajaan Singo Stano pada masa lo ni pada waktu ni. Bukan kata negeri ambo kena serai kepada penyamung, kepada jahat, kepada musuh bukan. Dan lagi yang mana koyak kamu ngadik no ambo tuai puteri Siti Dewi. Dia sakit sangat-sangat berat dalam anyu tujuh istana semile. Hari ni sakit wakyuh sama tuengku. Amo nak ajak lah juga diri kamu pergi di bukit gunung Lekare Naga. Sebab semasa seminggu lepas, amo berjumpa lah dengan seorang Tok Bomo. Dan pula Tok Bomo tu dia mari bomo adik amo tu Puteri Siti Dewi. Dia cerita kat amo kalau tak dapat bunga cepako kincano malak enjai. Dari atas pocok bukit gunung Lekare Naga. Selagi itulah pengasuh adik amu tu akan pulih pulih sedia kalau amu nak royak kau pengasuh. Tuiku rasa jerit rasa tiuk. Kalau tuiku tiuk ni nak tiuk gantek. Padu itu nak pergi selalu kau. Kita kena pergi selalu pengasuh amu kesia sangat. Tengok ke adik amu tu Puteri Siti Dewi sakit. Sangat-sangat berat dalam anyu tujuh istana semilai. Kalau belah tuku kita pergi lalu. Kita dah usah duk tunggu lama-lama lah. Ikutlah lagu mana pun. Boleh tak boleh pun kita pergi cari siapa boleh. Bunga cepaka, kencana malak anjaik dah. Selo pengasuh kita pergi selalu. Tak apa tuweku. Bemak turut pula kau kok mana kok mana. Tuweku pergi dulu bemak dolik perunggu. Sungguh kata wak bekok loro wak lolok do. Cara pelapa pengasuh boleh menjalik. Pengasuh boleh memikir. Pikir tak siapa nak gamuk tak kena pengasuh. Menjalik. Pengasuh selolah pengasuh turu amu. Kita pergi bersama-sama di bukit gunung Lekare Naga.
Kita gamik bunga cempaka kincano malak enjai siapa dapat pengasuhamu. Mari kemari pengasuh iku amu hari ni. Ya mak kita gelalu. Pengasuh Saib, pengasuh Wokyo, pengasuh Sama. Kita sudah sapa dah di Bukit Gunung Lekar Renago. Hari ni saya lho pengasuh, kita pakat naik. Kalau kita tak naik atas bukit, atas gunung ni, tentu kita tak boleh nak ambil bunga cepaka kicano malak yang jahit. Mungkinlah juga bunga tu duduk atas pocok gunung ni, Saib. Alah serung tu aku tengok gunung. Gunung apa tinggi ni tu aku? Lebih pada gunung embreh ni. Kalau setinggi ni gunungku, berkali tak boleh naik berkali ambo habis yuh habis mak. Hari ni nak ke mana aku? Tinggi ni tengok ni lulik ni. Pocok gunung ni tak nampak ni. Sedaging dengan awal, sedaging dengan langit ni. Nak naik ke mana ni? Tinggi sangat. Ginilah Dali tu aku raja seramak. Lagu mana fikir kamu habis yo? Tu aku orang bertuah. Pas pula tu aku ni orang pandah, orang sakti. Tu aku dululah naik. Biar patik tu kot punggung tiga orang ni. Tu aku dulu naik atas pocok gunung tu. Patik tahu dah, bakar tuweku ni bakar baik, bakar tuweku ni bakar satya ni. Kalau betul gitu tak apalah pengasuh. Biarlah juga ambo naik atas pocok gunung ni. Pada masa loning ketika ni, tetapi ambo nak pesan kepada mu tiga orang ni. Kalau mu boleh naik, naiklah bersama-sama dengan ambo. Kalau mu tak boleh naik, mu tunggu siapa ambo turun di bawah gunung ni sa'in. Tak apa aku kalau gitu kan. Maka meraja seramak. Orang titik baik bakal biasa weh. Baca ilmu dalam tubuh isyarat dari dalam dada 12 basa 12 kaki. Nak lopak naik pula,
atas pucuk gunung leka genago segitu mengetul lagi. Mana bejo? Tuweku majus kamu dia naik doh. Patu kita tiga orang ni lagu mana? Nak naik ko, dok si naik ko. Toleh sae. Lagu mana bo kita kena naik? Soalan boleh naik, toleh naik kita jangan kilo. Kita terpaksa kena naik sebab gajo kita duduk di atas gunung noh tu. Oh, tak apa. Ambo naik dulu ke bejo dulu? Mu dulu. Oh, tak apa kamu dulu. Habis mak kena naik juga. Kamu lah dulu. Lepas mu raya. Lepas tu baru aku. Baru hadir, baru kena cara. Baru betul. Tak apalah kamu naik lah. Sekali ni naik gunung kali. Lebih pada gunung yang berih tinggi ni. Tak apalah gunung ni tingginya. Eh, gunung mohon gunung. Guano yang mung tinggi eh. Hari ni aku boleh naik kedok dok tahu mung ni. Aku boleh daki kedok dok tahu. Gata di akar. Situ kata-kata pun ada tunggu tu. Lah baru tinggi tiga kaki dengan tanah. Berapa kaki baru tinggi tu. Lu ke mana berasa reyuk gini eh? Ambul lena apa ya? Tak boleh naik tinggi gunung ni. Tengok ambul jatuh debuk ni. Mojo tak salah agak betih agak pinggir. Kalau salah agak betih agak pinggir nak cari bomo tu mana? Sahabat kata, orang suruh belajar ilmu lah. Lepas tu, orang suruh belajar ilmu malah belajar. Mari biar aku naik diri, mau duduk di punggung aku ni. Oh, tak apa lah kalau gitu kak. Beringat ambil ya. Gunung ni, licin ni tambah-tambah. Musim ni musim hujan. Mereka tak ada ajar aku lah. Aku bukan bodoh, aku orang tu bodoh. Aku pun nak... Aloh, ke mana suka orang yang gitu? Aku pun... Oh, alah rohok nak naik gunung ni. Pas pula tekok kita pula tak serupa dengan tekok agak ramah. Taklah nak kadung di mana. Aduh! Pakai dah naik-naik. Mula ke mana, mah? Mu nak naik kah? Kamu nak naik-naik lah. Aku dah asyik naik dah. Payuh nak naik atas gunung ni tinggi sangat. Aku nak ayak kamu. Haa, mu tak boleh. Aku pun tak boleh juga. Dah kalau pasal kita tak boleh nak naik atas gunung ni, kita tunggu tu aku aja seramu lik-lik bawah tu lah. Kat pohon kayu bawah tu. Oh, dah kira payuh. Kita tunggu tu aku seramu bawah tu. Oh, mari lalu. Mari lalu. Oh, gunung setara ni nak naik guano ni. Orang opoh 5,000 bitih tak boleh naik lagi ni. Tidak kata kore. Kalau beroza pun tak boleh naik ni. Tinggi gitu mu tu. Tak nampak tu sedaging dengan langit tu. Sama dengan langit tu. Haa, duduk kat wajah kat sangit berapa kayu tu eh. Begitulah juga dalam cerita Raja Selama. Mah Raja Selama orang kesatia. Dia naik nak ambil bunga cepako kicano malak enjai.
Siapa dia kelih mahgaja seramu naik? Tak lain, tak buka seorang digelar ke bapak gasi gedung sakti. Bapak gasi gedung sakti dia lah yang menjaga ke bunga cepako ke cano malah enjai. Apabila dia tengok mahgaja seramu naik nak ambil bunga cepako ke cano malah enjai. Terkejar pula nak pergi mahgaja seramu nak batung turun atas pocong gunung serta ngeta pula. Juga bapak gasi gedung sakti. Hari ni kalau tak silap aku, kalau tak salah aku, orang yang aku tendek, orang yang aku pekong, kau bumi lemah, tanah saki mereka pada takdi, mungkinlah juga seorang-orang raja. Hari ni aku nak berjalan, nak pergi tempat dia. Sebab apakah dia naik atas pocong gunung, dia nak ambil berapa? Hari ni aku nak berjalan, nak pergi tempat dia, aku nak tanya khabar. Kalau raja-raja mana? Kalau duduk-duduk negeri mana pada hari ni juga? Maka bapak gasi gedang sati. Terus-menerus berjalan lagi, nak pergi dari hadapan mengajar seramu sikit. Dah banyak berlari. Cak. Yolah juga seorang raja, orang comel, orang molek, orang lawa. Kemanalah juga kamu mari? Kemanalah juga kamu nak pergi? Kamu naik atas pocong gunung? Lekare naga hari ni, kamu kena royaklah kepada aku dengan segera. Akulah juga bernama bapak gasi gedung sati. Akulah juga duduk jaga bunga cempaka kencana malam yang jahit. Aku nak royak kepada kamu. Ambo bapak gasi gedung sati. Hiya. Diri akulah juga aku nak cerita kepada kamu. Seorang raja tubuh bernama Maharaja Seramu seketir negeri Kuala Dua. Negedak muda tanah perbuangan sehari. Hari ni niat di hati aku yang tekak dalam dada aku. Aku nak ambil bunga cempaka kicano malak yang jahit. Aku nak buat ubat sakit adik aku tuai puteri Siti Dewi. Dalam hanya tujuh istana semile aku nak ajak kepada tuai Nambo nak ajak we. Ambuh Maharaja Seramu. Hari ni aku nak ajak kamu dua perkara saja. Walau lagu mana pun aku tak bui kamu nak ambil bunga cepako ke cano malak enjai. Bunga cepako ke cano malak enjai pejaga aku. Aku tak kira raja, aku tak kira rakyat, aku tak kira pelimu, aku tak kira hulu balik.
Kalau orang tu nak ambil bunga tu, orang tu lah juga seteru madu kepada tubuh badan aku. Orang tu lah juga terpaksa aku kena gode 40 buju, 40 letih aku nak ajak kamu, maraja kamu. Kalau betul gitu, bapak gasi gedo sati. Buat masalah ni kamu sudah jadi seteru madu aku dah. Hari ni aku sanggup mati di kaki tanganmu. Selagi aku tak dapat bunga cempaka kicano malak enjaik nak buat ubat adik isteri aku tua puteri isteri Dewi sakit dalam istana nak ayak bui. Lagu mana pun aku tak bui maraja sekamu. Makulah juga madu kawan isteri. Tubuh bernama tak lahir tak bukir bapak gasi gedung sakti. Sakit hati maruh kepada maraja sekamu bukan mudah bukan bicara. Angkat kaki, nak sepak sendai teraji atas muka sekamu lagi. Oh. Bapak kasih gedung sakti. Kok gaji gedung sate? Baguklah bejo. Tuai ku kita maja seramu. Nya katuk nya gode ke hulu balai mano. Jing mano. Gasi mano amu tengok. Amu tengok diri abejo. Tuai ku maja seramu kena katuk kena gode, babulo kena bekong. Monilah sai aku serabutlah luar dalam nak ya ku mo. Betu kita nak agu mano. Kita nak agu mano. Gini abejo habe mak. Walau lagu mana pun kita kena lawan ni. Hok orang katuk raja kita duit ku maju selama. Kalau duit ku kita mati, kita kena mati juga. Dokan siapa mati sakit, bertimbuk bergocok. Betul ku nak tanya mu, duk mana hok katuk duit ku raja selama? Nu habis yo nu, duk neting, duk neting nu. Hari ni nak pergi katuk lagi duit ku selama. Mana? Nu, jauh habis yo tengok. Ah, jolo sungguh sangat. Mari lalu, mari lalu. Kita kita ya kita ke katok dia. Mari be mak, mari be mak. Berat lah. Ni pagu balo ni. Musuh lagi di mana pula. Tiba-tiba tu ikut kamu. Nak pergi ambil bunga cepaku ke jana malak ejai. Mari hulu balai, mari di mana gagoh. Mari jing di mana pula gagoh. Mari gasi mana pula gagoh. Berat lah. Bo kali kalau apa mak gi apa mak bo kena katuk kena kode yoga. Tapi terpaksa kena gi. Kalau tak gi tak leh sebab tu aku mengaja sekamu ni raja kita dah. Pak pulak dia tu duk wipitih kita tiap-tiap boleh. Kita koli dia. Dia toke kita. Hai kena gi lah tengok. Lagu mana bo. Kalau tak silawe pun tengok jauh-jauh. Maka kau tinggal awak ya. Dia tahu dah bapak gasi gedung sakti tu. Musuh seteru madu raja dia sama raja serama. Kau tinggal awak ya. Hundu tiga lakar masuk tiga lakar. Masuk nak berlawa pula. Dengan bapak gasi gedung sakti lagi.
aku tak salah lah. Aku tak gila lah. Kali ni walah Allah, walah benar buat aku lawan. Cepat. Kata aku mengajar cengamu kena godan dia. Aku sanggup lawan dia. Walah Allah, aku buat aku tak gila, aku tak salah lah. Aku nak gila lawan. Aku nak gila lawan. Aku nak gila lawan selalu lagi ni. Juga bapak kasih gedung sati. Dia sakit hati sangat-sangat kepada rakyat Maraja Serama. Saing wakyo sama. Maka bapak kasih gedung sati oleh ilmu gedung-gedung dalam dada. Nak raik boleh raik, nak ilai boleh ilai. Tikai tak luk bedi tak menetuk. Tikai mentor senyum bedi mentor tawa. Bapak kasih gedung sati. Dia nak pergi sore-sore tubuh badai saing, tubuh badai sama, tubuh badai wakyo. Dia nak batung suruh jatuh ke mana-mana saja pada masa learning lagi pula. Kena bekong, kena batu dah. Kek-kek tak tahu lah ke mana lah lagi. Oh, baru lah. Mulutnya pekong abe mak ya batu abe mak. Begitulah dalam hikayat kata. Sa'i wakyo sama kena batung, kena pekong kepada bapak gasi gedung sati. Siapa dia kelih bapak gasi gedung sati duduk mengamuk? Tak lain tak bukan Tuan Puteri Azangi. Tuan Puteri Azangi, dia duduk ikat ketapak di atas pocok gunung lekaran naga. Turun pula daripada atas pocok gunung nak pergi terus menerus. Tepat bapak gasi gedung sakti lagi pula. Juga
Hari ni diri aku tua petiri azangi. Akulah juga duduk tapo di atas pocok gunung lekar naga tu. Kalau tak salah, kalau tak silap diri aku tua teri azangi. Daripada nenek aku bapak gasi gedah sati. Dia duduk katok, dia duduk godeh seorang raja. Kalau tak silap diri aku tu berkali orang panggil raja serama, raja serama. Maka aku nak gini sehat, aku nak gila lari. Tak si video katok godeh abis raja serama. Hari ni kepada nenek aku bapak gasi gedung sati tu. Sebab diri aku pun jatuh hati ke raja serama, rindu kepada raja serama. Kalau boleh dengan boleh, aku nak ambil raja serama buat suami aku tu pada masa lalu. Tuan Puteri Azangi terus menerus berjalan lagi. Nak pergi tempat nenek bapak gasi gedung sati. Sikit berjalan banyak berlari. Kain dikepik pocor diheret. Bawa utun ni metuah terlari puluk. Dengan berlari mudah lagi puluknya. Adik kakak, cik-cik tua-tua, datuk-datuk, datin-datin. Malam esok kita ada main lagi tempat ni. Sekian, terima kasih. Ladies and gentlemen, please give a big hand for kumpulan Wayang Kulit Seri Warisan Pusaka. The group is led by Dalang Nawi, who was the puppeteer, and yes, he was the man who was doing the voice of the princess. If you are wondering, it's the same man. And he does all voices and he sings as well. It's a one-man show. This is our group, Kumpulan Wayang Kulit Seri Warisan Pusaka. Dalang Nawi is our puppeteer and Abang Man is our lead drummer, who is our master drummer, and he leads the musical ensemble. And we have a very young member ensemble. We have Esha, who was on Gedok, and we have our young, spiffy young men who are on the other instruments as well. We have we have Dane, we have Fairoz, we have Kak Adila, who is the manager of the group. And we have Pak Zain, who was on the Serunai, who was the man who was playing the Malay oboe, the only musical instrument of the ensemble. And who do we have? We have Shahswan, and we have Shafiq. We have Shafiq. And ladies and gentlemen, Kumpulan Wayang Kulit Seri Warisan Pusaka. If you like to know more about what happens to this story, what happens to Sita Dewi, does she get the flower, does she not get the flower, what happens to Sri Rama, who is this mystery woman who appears on screen at the end, you have to find out about the story tomorrow night, because they will be continuing this very same story at Ku Kong Si at 9 p.m. tomorrow night. This is part of the Georgetown Tourism Board program that they have tomorrow night. So tomorrow night at 9 p.m., from 9 p.m. to 10 p.m. at Ku Kong Si, the same group will be performing this song, a continuation of the story that you have seen tonight. Thank you very much, ladies and gentlemen, and hope you have a good evening. Thank you.